Adakah film ni lawak? Tak, dia Film yang legit lawak. Yang mana kalau korang tengok film tu, ini adalah definisi lawak. Film dia adalah agak lain. Menyala pantiku. Ya, di penghujung tahun 2025, ada salah satu film negara tetangga yang menuai kritik dari pengulas film di negaranya sendiri. Dan mereka membandingkan sisi komedi dari film ini dengan film dari Indonesia yang sedang booming. yaitu agak lain menyalapan tiku Dengar cerita ramai yang merentan ni. Eh? <laughs> aku dah pesan kan? Aku dah pesan kan? Bukan kita kata tak nak support, ya, bukan kita kata tak nak support, ya. Tapi ini tak ada istilah orang kata don't judge a book by its cover. Eh, tak ada, tak ada istilah tu. Ini memang hauk terus dia. Kalau dah pelakon dalam filem ni sendiri pun dah kata eh. Kalau belum bersedia jangan buat. Ah, tapi degil buat juga. Ujung-ujung dek. Ha, duyung AI. Kau tengok dekat poster ni. Semua nama-nama besar. Ah tiba-tiba hasil filem, masya Allah. Ha, baik kau tak payah letak nama studio kau, kau letak je AI Studios. Amin pula aku. Saja lepas menonton filem Dugong 2 Legenda Aurora. Duyung 2. <laughs> dan aku rasakan filem ni adalah filem tersampah pada tahun 2025 dan sebenarnya agak pelik bila aku katakan filem tersampah tahun 2025 sebab filem ni tak sepatutnya wujud pada tahun 2025. Sangat-sangat tak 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 kena bila dipadankan tahun 20, 25 tu dengan filem sebegini. Malahan nak kata filem ni untuk tahun 2000 pun tak kena. Ni adalah sebuah filem yang kalau duyung ni dok tenggelam timbul tenggelam timbul, sepatutnya filem sebegini tenggelam tak timbul timbul langsung. Tak sepatutnya ditayangkan dekat pawagam, tak sepatutnya ditayangkan oleh mana-mana manusia yang waras, tak sepatutnya ditayangkan di uh, siapa-siapa sahaja patut tenggelamkan je tenggelamkan filem ni filem ni tak patut ditayangkan di pawagam ataupun di mana-mana adalah dengan penggunaan AI sebelah saya budak kecil dia dengan mak family dia saya dengar tau dekat telinga saya budak kecil tu dia cakap dengan mak dia mak ni filem AI ke saya sebenarnya dah tahu dah the outcome of the film tapi saya nak tengok juga seteruk mana filem tu boleh pergi baik sebelum apa-apa sebelum yang saya cakap apa-apa pun pasal filem ni takkan tak ada langsung benda baik pasal filem ni kan yang saya boleh kata baik adalah filem ni dia ada idea dia nak buat macam a rescue mission punya filem anak si putri kena terculik dengan lanun Lepas tu anak si Jimmy nak pergi selamatkan Aurora ni So Ya, yeah, idea ada But how they execute the idea Dari segala perspektif Semuanya hancur Tu saya cakap Cuma saya tak ada nak backup-backup Sebabkan ok, ni media saya nak bagi 4 10 Sebab ada baik ada kelakar tu semua No Saya usik buat kelakar lah ok Film ni adalah film komedi Adakah film ni lawak? Tak dia try hard filem yang legit lawak yang mana kalau korang tengok filem tu ini adalah definisi lawak filem dia adalah agak lain menyala pantiku itu betul-betul lawak this is a spoiler review ah tak tak ada tak ada nak tapi tapi korang punya lawak tak sampai dah cakap pasal shot dalam filem ni filem komedi terbaik aku tonton tahun ini tak lain tak bukan filem agak lain menyala pantiku setelah dalam seumur hidup aku ni kan Aku tak pernah tahu gelak kau-kau dalam pawagam Biasa aku gelak sikit-sikit je Tapi yang ni aku gelak non-stop weh Dan bukan aku seorang je tau Satu hall pun sama gelak Sampai ada yang hentak kaki lah Kau ha. Korang tak percaya? Aku ada bukti tau itu tu Jangan dimakan ya Aha, aku rasa based on suara korang dah tahu dah tu filem apa kan? Ah ha, filem tu ialah filem agak lain menyala pantiku. Bagi yang tak tahu filem ni bukan sequel dari filem yang pertama tau. Dia buat filem yang baru. It's totally tak related langsung dengan filem yang pertama. Ah ha, dia buat cerita yang baru. Honestly, aku sumpah enjoy gila we tengok filem agak lain menyala pantiku ni. Dia punya joke sangat on point dan 10 times lagi better weh bukanlah aku cakap first film dulu tak kelakar tapi yang filem baru ni dia punya level kelakar dia sumpah tak relax mat Sebelum aku tengok filem ni aku tak ada expectation apa-apa pun. Aku just assume yang filem ni mungkin filem komedi bodoh-bodoh je. But turns out no. Aku memang enjoy gila babeng mat dari awal sampai habis. Even dia punya post credit scene satu hall gelap weh dan aku boleh agak mamat tu akan muncul dalam filem ni. Aku macam Sumpah ya, betul lah filem ni Ok, so aku baru lepas tengok agak lain dua Menyala Tuku dekat Indonesia So, apa aku boleh cakap tentang filem ni Gila, serius gila Ok, dia sebenarnya macam ni, ni aku cakap sikit Indonesia punya filem lawak, diorang ada komedi consultant Okay untuk bantu diorang Sepanjang penggambaran dan untuk skrip Malaysia punya filem lawak tak ada Ini yang bagi tahu aku ni pelawak Malaysia sendiri and Walaupun tak ada subtitle and bahasa Indonesia Aku tak adalah bagus sangat kan, tapi aku still boleh faham So, sebab tu aku rasa cerita ni bagus gila Aku bukan nak, aku bukan nak angkat sangat filem ni tapi ada je filem Indonesia yang aku rasa aku tengok tapi macam tak kelakar sangat contohnya macam Kang Sola yang baru-baru ni aku tak rasa aku gelak sangat aku rasa untuk semua act untuk first act second act third act semua aku boleh gelak untuk filem ni 10 per 10 nah Sebelumnya ada insan perfilman dan reviewer film di negara sebelah, pernah mengatakan bahawa kualitas pemeran film dan film-film mereka di atas Indonesia. They know that Malaysian punya anak seni kalau masuk sana, mereka akan tergugat. Bakat kita lebih hebat. Kalau you ingat, daripada zaman-zaman era-era peri Prima, Zira Jalil dulu yang ketika kolaborasi apa semua kan. Ha, dan hari ni kalau kita tengok kartun siapa yang popular kat sana? Kartun diorang ke kartun kita? Ya, yeah, baby. <laughs> yes, orang tak nampak daripada sudut bahawa actually bakat kita ni sebenarnya kalau betul dibuka di sana macam mana kita buka mereka, bakat kita anytime over, over, overthrow ni bakat. Benda tu terbukti, benda tu dah ada data. Saya tak cakap benda ni tanpa data. Yeah. Ha, zaman penyanyi apa semua dulu orang pelakon. Zaman dulu ingat tu, eh, Jalil dah meletup-letup. Nama zaman Syai Pak Aini dah meletup di Indonesia. Nama yeah. tu, kenapa hari ni, bakat-bakat muda hari ni agak sukar nak masuk ke sana. Ha, jadi saya bercerita tentang data yang pernah berlaku dan kenapa data itu tiba-tiba hari ni Kerana union orang memang solid. Aku memang kena admit Yang uh, Indonesia punya filem lagi best Lagi berkualiti Lagi bermutu Berbanding Malaysia lah Tapi Ada certain part Ada certain genre Malaysia lebih unggul Berbanding Indonesia uh, pertama of course lah <laughs> Animasi lah kan Kita dah jauh tinggal Kedua kat atas Kita macam pandang dong macam eh, mana dia? Mana dia? Oh, bawah tu. Ah, uh, macam tu. Ah, kan? Ah, dia jauh lah. Okey. Uh. Kedua, kena filem yang melibatkan ketenteraan. Ah, ha, yang macam melibatkan body uniform ni Aku ada tonton beberapa tahun ni Tahun-tahun sebelum ni filem-filem ketenteraan daripada Indonesia Tapi I don't know why How dia portray the Badan uniform tu Tactical Dia nak tunjuk Dia punya tentera tu Macam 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 Dia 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 tak Sekemas filem film Malaysia Okay Kalau kawan-kawan Indonesia Mungkin tak percaya lah apa. Cuba you guys tonton filem film Pascal Malbat Bisi Bakara Takluk lah Datu okay. Ada few lagi Film-film kita terhadap daripada Malaysia Jauh beza ha. Betul Bab koreografi You guys power Tapi Bab Tak cakap Bab nak portray Tentang persediaan Askar Soldier tu Jauh lah Aku rasa Indonesia jauh Tinggalkan kan Dia cakap benda ni Mesti dia akan mention The rate The rate The rate The rate Tapi the rate dia tu Tak boleh move on Dengan the, the dia tu uh, Korang Apa pendapat korang Tentang ni Cuma komen sikit Nah Sebagaimana yang pernah kami katakan Film adalah sebuah karya seni yang bersifat universal. Banyak yang berpendapat bahwa kualitas film terletak pada keseimbangan antara eksekusi teknis yang kuat atau dapat dinilai secara objektif dan resonansi emosional yang bersifat subjektif bagi penonton. Sebuah film mungkin dibuat dengan sangat baik secara teknis maupun sinematografinya, namun gagal terhubung dengan penontonnya. Setiap individu memiliki selera, pengalaman hidup, dan preferensi pribadi yang berbeda-beda. Apa yang menyentuh hati seseorang mungkin tidak berarti apa-apa bagi orang lain. Sehingga dalam hal ini, pengalaman menonton bersifat subjektif.